بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد ان عباده بن صامت رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خمس صلوات افترضهن الله عز وجل من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله أحد أن يغفر له ومن لم يفعل فليس له على, أهل على الله أحد إن شاء غفر له وإن شاء عذبه رواه أبو داود عن هنزلة الأسيدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حافظ على الصلاة الخمس على وضوئها ومواقيتها وركوعها وسجودها يراها حقا لله عليه حرم على النار رواه أحمد عن أبي قتادة بن ربعي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل إني فرضت على أمتك خمس صلوات وعهدت عندي عهدا أنه من جاء يحافظ عليهن لوقتهن أدخلته الجنة ومن لم يحافظ عليهن فلا أهدا له عندي رواه أبو داود عن عثمان عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من علم أن الصلاة حق wajibun dakhul jannah rahu Abdullah bin Ahmad Alhamdulillah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah alladhi ba'da ma amatana wa ilayhi nusyur Syukur pada Allah masih lagi memperpanjangkan usia kita masuk ke dalam bulan yang baru bulan Syaban Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalamatul islam Ya Allah sinarkanlah kami dengan keselamatan dan islam dan penuh keimanan dan ketakwaan kepada mu'amin ya rabbal alamin doa masuk bulan baru dari Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu Ia berkata, aku mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada solat lima waktu yang telah diwajibkan Allah Azza wa Jalla. Barang siapa berwuduk dengan sempurna untuknya, mengerjakannya pada waktunya dan menyempurnakan rukuk dan khusyuknya, maka Allah berjanji semuanya untuk mengampuninya. Barang siapa tidak mengerjakan semua itu, ia tidak mendapatkan janji Allah. Jika Allah menghendaki, dia akan mengampuninya dan jika dia menghendaki dia akan mengazabnya hadis Abu Daud. Khusyuk adalah perasaan takut dalam hati dan ketenangan pada anggota badan. Cara menyempurnakan khusyuk adalah dengan memusatkan pandangan ke arah tempat sujudnya ketika berdiri, ke arah jari-jari kedua kakinya ketika rokok, ke arah hujung hidungnya ketika sujud dan ke arah pangkuannya ketika duduk ini disebutkan dalam syarah Sunan Abi Dawud. <clears throat> Wudu ini sangat penting untuk solat. Ma la bihi wajibun fahuwa wajibun. Itu adalah kawa'id fikir. Apa yang kalau sempurnanya sesuatu itu untuk perkara wajib maka perlulah ditunaikan akan sesuatu perkara yang lain yang juga perkara itu adalah wajib. Maksudnya solat. Solat itu wajib tetapi kunci pada solat itu adalah wuduk. Ah, wuduk ini sunat. Tapi untuk bersolat wuduk itu jadi wajib. Jadi bagaimana untuk kita menyempurnakan wajib yang asalnya iaitu solat perlulah kita menyempurnakan segala hak-hak wuduk kita. Kalau wuduk kita tidak sempurna maka adalah mustahil untuk mendatangkan solat yang penuh khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apatah lagi orang yang berwuduk dengan sempurna pun susah untuk mendapatkan khusyuk bagaimana mungkin orang yang tidak menyempurnakan hak wuduk mendapatkan solat yang khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka kita kalau boleh setiap hari ini ada satu solat kita paling kurang kan kalau kita di tempat kerja mungkin susah dingin waktu tempat tapi kalau kita boleh kita usahakan setiap hari ini ada satu waktu yang memang kita menyempurnakan segala hak wuduk kita itu. Ha, tiga kali kita cuci setiap anggota. Maka itu akan menyebabkan solat kita ini bertambah baik. Ha, dan janji Allah Taala orang yang jaga solat, maka Allah akan jaganya daripada dosa. Kan? Hmm. Hmm. Kalau tradisi ulama-ulama di Mauritania, di bahagian utara Afrika ini, Sampai sekarang mereka ini ambil wudhu. Bukan ulama' saja. Semua masjid. Dengan lota. Dengan bekas. Memang tidak ada pipa. Waktu saya ke sana baru ni. Kita mau infak setiap masjid yang kita pergi itu. Pipa kan. Beli satu tank air. Simpan situ. Kemudian senang mereka. enggak mau. Bid'ah kata. Ha, itu baru bid'ah benar. Kan. Jadi hari-hari kita buat benda ni. Ah. Bid'ah pada bahasa. Tapi untuk menyempurnakan itu adalah sunnah Rasulullah SAW. Tapi mereka mengekalkan 1444 tahun itu dengan ambil air daripada telaga, sumur. Kemudian ambil satu persatu. Dan mereka ambil masa yang lama, 10 minit kadang. bukan 10 minit orang sudah hikamat kan. Maknanya 10 minit sebelum hikamat itu paling telat mereka berada di masjid. Ha, tidak semualah begitu. Tetapi memang begitu tradisi mereka. Ha, untuk ambil air daripada sumur itu ambil masa waktu yang lama. Ha, tapi begitulah. Beda tempat, beda cara. Ha, cara mereka itu kadang-kadang boleh kita ambil emperah. Orang susah-susah begitu pun mereka usahakan sebaiknya. Betah kita, contoh di Jepang ada air hangat, ada semua fasiliti, Uh, yang menyenangkan kita sebenarnya. Hanya asalnya kita sendiri itu mahu ataupun tidak mahu. Uh, kalau zuhur tak boleh, asar tak boleh, maghrib tak boleh. Paling kurang isyak ataupun subuh. Uh, yang masuk malam ada waktu, mungkin zuhur dan asar. Yang masuk siang ada waktu malam dan subuh. Uh, Mudah-mudahan dengan daripada itulah akan menyebabkan solat kita yang lain itu mudah untuk kita lakukan, laksanakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Ahmad bin Hanbal waktu beliau di penjara setiap hari Jumaat beliau ni akan mandi dalam penjara beliau pakai pakaian yang baru maksudnya pakaian yang baru dicuci pakai minyak wangi parfum berjalan menuju ke pintu untuk keluar daripada penjara tu sampai di pintu memang tak boleh keluar dalam penjara kan dia berdoa, Ya Allah, aku telah berusaha untuk menuju ke rumahmu, Ya Allah. Tapi aku dipenjarakan di sini, mudah-mudahan ampuni aku. Nah, begitu sekali mereka. Ada gerak kerja dari diri sendiri. Nah, kita surrender awal. kan? <laughs> Capek hari ini mungkin. ataupun adalah alasan-alasan yang lain. diri sendiri kita pun tidak mau berhijrah. Ke arah perkara kebaikan. Bagaimana mungkin Allah akan memberikan sesuatu yang berharga kalau kita sendiri pun tidak tahu akan harga tersebut dan tidak ada keinginan untuk mendapatkan yang yang diperlukan kepada kita ini adalah talab keinginan di mana ada talab di situlah Allah akan kurniakan segala anugerah yang kita tidak tahu apakah itu penting ataupun tidak penting bagi kita maka kalau kita ada talab Allah pandang kita ni yang kita ni mahu orang ini menghargai maka kami akan kurniakan lebih lagi lebih lagi dan lebih lagi dari Hazal Al Usaidi radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Barang siapa menjaga salat lima waktu pada waktunya menjaga wuduknya rukuknya dan sujudnya dan menganggapnya sebagai kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala maka diharamkan neraka baginya. Ini adalah janji Allah Subhanahu wa taala. Perkara pertama untuk kita melihat bagaimana diri kita ini membazir ataupun tidak membazir. Membazir dalam waktu, membazir dalam makanan, membazir dalam percakapan, membazir dalam berbelanja adalah bagaimana cara kita berwuduk. Nabi SAW bersabda, walaupun kamu berwuduk di dalam laut, maka berhati-hatilah dalam berwuduk itu. Begitu sekali. Padahal duduk dalam laut ni, kita di pantai kita ambil wuduk. Bagaimana kita guna air itu pun perlu kita titik beratkan. Ini ha. kita datang ke masjid mungkin ataupun di rumah kita sendiri. Ha, rumah kita, kita bayar air. Suka hati kita kan. Perkara paling susah sekali untuk kita berhentikan diri kita ni waktu kita berada dengan air hangat. Ha. Susah sekali. Kalau mandi kan. Enak ni. Enak ni. Air banyak bazir. Ha. maka orang yang menjaga air wuduknya dengan tidak membazir maka Allah akan jaga seluruh kehidupannya itu. Harinya itu contoh. Makan paginya dengan tidak membazir, waktunya nongkrong tidak membazir, kan. Main HP tidak membazir waktunya. Apa lagi. Berbelanja tidak membazir. Ha, kuncinya apa? Bermula daripada wuduk. Ha, kalau daripada wuduk kita tidak boleh jaga, maka kesannya akan datang ke dalam amalan keseharian kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita waktu yang bermanfaat, berbelanja untuk yang bermanfaat, bersama dengan orang yang bermanfaat dan kita juga menjadi manfaat kepada seluruh manusia ataupun kepada harta yang Allah telah kurniakan amanahkan kepada kita. Dari Abu Qatadah bin Rib'ayyin radhiyallahu anhu. Ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, Aku telah mewajibkan salat lima waktu kepada umatmu dan aku berjanji pada diriku bahawa barang siapa datang dengan menjaga salat lima waktu itu pada waktunya, niscaya aku masukkan ia ke syurga. Dan barang siapa tidak menjaganya, maka ia tidak mendapat janjiku hadis Ruh Abu Daud. Jadi marilah kita sama-sama merenung kembali beberapa hari yang lalu. Peristiwa Isra' dan Mi'raj begitu agungnya satu perintah ini Allah Subhanahu Wa Taala sendiri yang memanggil Rasulullah untuk kurniakan hadiah yang agung. Dan kita baca hadis baru ni satu salat itu bersamaan dengan sepuluh. Kan? Kerana Allah mahu kurniakan lima puluh waktu uh, diminta diskaun lagi, diskaun lagi, diskaun lagi sehingga turun kepada lima. <tuh> itu pun susah untuk kita menjaganya. Uh, maka perjalanan yang jauh itu dapat pada kita kita buang begitu saja. Kita usah susah dapatkan emas, anak kita ambil buang begitu saja. Bagaimana perasaan kita? Kan? Eh, buang satu juta, dua juta yen. Dibuang dalam makuk tandas, contohnya toilet. Bagaimana perasaan kita? Ha, ah, begitulah juga. Hadiah yang agung ini yang telah Allah kurniakan, Rasulullah perjuangkan, sahabat perjuangkan, sampai pada kita, dengan tidak ada daya usaha kita, kita pun tidak menjaga Anak isteri kita pun tidak jaga. Ha, maka bagaimana mungkin apa yang kita dapati itu daripada apa yang kita nampak rezeki itu mendapat barakah. Ha, amanah kita dengan Allah kita tidak jaga. Ha, kemudian kita mengharapkan rezeki kita ini memberikan barakah dalam kehidupan kita. Itu adalah satu perkara yang mustahil. Ha, maka kita usahakan. Usahakan. Memang susah. Tapi kita lihat bagaimana orang-orang yang boleh buat itu. Belajar dengan mereka. Ambil nasihat dari mereka. Ha. Dari Osman bin Affan radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Barang siapa meyakini bahawa solat adalah perkara yang hak yang wajib dikerjakan niscaya ia akan masuk syurga hadis daripada Abu Ya'la ya Al-Bazzar dan Abdullah bin Ahmad ha. tahu hak bukan tapi di bibir sahaja tetapi menunaikan tidak lama, tiga minit, kan? Ya, empat minit mungkin zuhur, empat minit untuk asar. Menyempurnakan segala hak yang work, menjadi kewajipan kita dalam berwuduk. Mereka Allah akan datangkan kita semangat untuk menjaga solat kita. Barang siapa yang tinggal solat dengan kali pertama mungkin rasa berat. Kemudian dua kali ya, ringan sedikit, tiga kali tak apa-apa lah. Kemudian akan dihilangkan kenikmatan dalam menjaga perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian akan berpindah lagi terhadap perkara mungkar yang lain. Ha. Kemudian berpindah lagi pada mungkar yang lain. Mana serengan. Kerana apa? Hitam telah terlekat satu. Kemudian datang lagi hitam yang lain. Datang lagi hitam yang lain. Kemudian kurang mendengar Al-Quran. Kurang lagi buat baik. Kurang sadakah. Kurang itu. Kurang, kurang, kurang. Maka kita restart kembali. Ha. Kata ulama. Apabila kita merasakan amalan yang telah kita buat itu datang kepada kemuncak kebosanan. Rasa capek sudah. Tidak boleh habis ni. Cannot go kan English bilang. Maka di situlah sebenarnya Allah mahu kurniakan futuhat kepada kita. Allah mahu memberikan satu pembukaan yang baru. Tapi kalau kita surrender di situ, kita akan di bawah lagi naik kembali untuk buka pintu yang seterusnya. Tapi kalau di situ pun kita gagal lagi, restart lagi di bawah. Itulah perjalanan, rutinan kita. Yang penting untuk kita jaga dengan penuh istiqamah. Istiqamah itu apa bila? Kita menjaga satu amalan, paling kurang satu tahun. Kita semua tahu apa yang telah kita jaga selama satu tahun, jangan kita hancurkan begitu saja. Usahakan satu amalan itu, zikir kita contohnya, istighfar kita 10 kali sehari, setiap hari, selama satu tahun. Alhamdulillah, ini adalah salah satu penyebab untuk kita menjaga segala amalan yang lain dengan lebih mudah. Tapi kalau kita tidak ada satu amalan yang istiqamah, setiap hari berpindah itu, berpindah ini, berpindah ini, berpindah, ini itu adalah tipu daya syaitan. Dalam beribadat ini, syaitan pun pandai. Kadang kita mengaji. Baru mengaji, eh zikirlah. Kan? Tengah zikir, eh selawatlah. Ha, itu adalah permainan syaitan. Panggil talbisul iblis. Kalau orang-orang yang jaga amal, fitnahnya pun datang dalam bentuk amal. Uh, contohnya satu orang yang sering jaga solat fitnah mereka ni sebagai contoh kalau dengan wanita bukan dengan wanita yang pakai pakaian yang seksi dengan orang yang jaga solat juga ha uh, ini jaga solat ni perempuan ni ha uh, kan kalau yang pakai peci dia akan dapat dengan yang pakai kerudung mungkin levelnya begitu kan kalau orang madrasah, dengar orang madrasah. Ha, kalau di pesantren, setan mereka itu yang lima paku mungkin. Ha, kalau yang di luar itu biasa-biasa saja. <laughs> Jadi begitulah Allah Ta'ala kurniakan. Sebab itu Rasulullah SAW bersabda dalam hadis oleh Imam Bukhari. Asyadul bala yang alal Ha, jangan kita fikir orang-orang yang dekat dengan Allah ini tidak ada ujian. Ujian mereka bahkan lebih besar. Orang yang tertinggi mereka ini diuji oleh Allah ialah Nabi-Nabi. Kemudian sahabat, begitu level seterusnya. Kalau kita rasa kita susah ni, sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala sedang mengetes kita ni untuk naikkan lagi darjat kita. Ataupun kafarah dosa kita. untuk keluarkan kita daripada kelompok bagaimana level kita sebelum ini. maka kita syukur kepada Allah. Kita syaddat bikal balwa fi alam nasyrah fa usrun bayna ini idza fakkartahu tafrah. Imam Mujahid rahmatullahi alaihi bilang kalau kita dihimpit dengan begitu banyak sekali masalah maka kamu renungkanlah surah alam nasrah di sana ada satu perkataan usrun bainaisra ini kesulitan yang diapit dengan dua kesenangan itu sebenarnya bagi orang yang memahami akan surah alam nasrah maka orang inilah akan bergembira dalam kehidupannya nah sebab apa imam mujahid bilang susah di antara dua senang kan kerana susah yang pertama itu dia tidak pernah mengalami rasa susah, rasa senang. Jadi kalau orang susah, biasa aja. Kita nampak dia susah, dia biasa aja. Memang begitu. <laughs> dia lahir memang begitu, memang susah. Yang susah memang susahnya susah itu adalah bila mana Allah kurniakan nikmat kemudian dia down. Ha, di situ beda susahnya itu. Seperti sahabat. Senang. Sebelum. Tapi setelah menerima Islam, down. Hmm. ada yang dibuang keluarga, ada yang mau dibunuh. Ujian mujahadah mereka begitu. Begitu juga dengan kita. Sebelum kita berubah menjadi yang lebih baik, hidup kita santai saja. Tapi waktu kita berubah mau menjadi baik, datang masjid, bermacam-macam ujian datang. Hmm. ujian dengan isteri mungkin, ujian dengan anak, ujian dengan teman, ujian dengan tempat kerja. Maka renungkanlah surah Alam Nasyarah ini. Kerana di sini, Kata sahabah radhiyallahu anhu majma'in, "Ar-rakha la ta'qibuha illa bi Senang tidak akan datang, mustahil akan datang, melainkan setelah ada kesusahan, kesulitan. Ha, maka untuk dapat syurga ini bukan perkara yang mudah. Untuk dapat redha Allah ini bukan perkara yang mudah. Di dalam setiap amalan kebaikan di sana ada keredaan Allah. Jangan mengambil remeh terhadap perkara yang sesimpul mana pun dalam agama kita. Kerana di sana ada keredaan Allah. Bila Allah redha, kita akan dapat segalanya. Di dalam dosa kecil, tetap namanya dosa, di sana ada kemurkan Allah. Bukan tunggu berzina dulu, bukan tunggu mencuri dulu, bukan tunggu bercakap bohong dulu. Apa saja yang kita pandang sebagai perkara yang remeh terhadap dosa, maka di sana ada kemurkan Allah. Takut-takut dengan kemurkaan yang sedikit itu akan menyebabkan kita jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan awal pagi bulan Syaban ini Allah Subhanahu wa taala memahamkan kita tentang apakah perlu kita lakukan dalam kehidupan seharian kita baik waktu kita pandangan mata kita pendengaran kita amal ibadat kita sedekah kita semua hak yang perlu kita tunaikan itu Allah perbaiki satu persatu kehidupan kita persediaan umur kita panjang masuk dalam bulan Ramadan insyaallah Ramadan ini akan menjadi penyebab kita menjadi yang lebih baik yang lebih baik yang lebih baik InsyaAllah mudah-mudahan apa yang kita dengar dapat kita ambil atibar, amal dan sampaikan. Subhanallah bimni, subhanallah bimni, asyadu an la ilaha ilaha anta astaghfirullah wa atubu ilaihi.